Pelakon Zul Arifin difahamkan telah hadir ke Ibu Pejabat Suruhan Jaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM di Cyberjaya kira-kira jam 10 pagi tadi. Memetik harian Metro keberadaannya di pejabat berkenaan, dipercayai untuk memberi kenyataan berhubung perkongsian sepotong video babak panas dalam drama perempuan itu, lakonannya bersama pelakon baru Siti Harisa di Instagram baru-baru ini. Menurut sumber Zul yang hadir bersama beberapa individu bagaimanapun, Zul meninggalkan bangunan itu kira-kira jam 12.30 tengah hari. Terdahulu Menteri Komunikasi dan Multimedia, Tan Sri Anwar Musa menerusi akaun Twitter menjelaskan, Zul akan disiasat di bawah Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia KMM 1998 berhubung perkara itu.